Pada masa kini, RTC yang paling berjaya ialah RTC Kelantan di Wakaf Cik Yeh di luar Kota Baru. Nilai jualan melebihi 214.9 juta. Bilangan pengunjung mencecah 2.1 juta sejak ia dilancarkan pada tahun 2012. Di RTC Kedah Napoh ini, saya fikir RTC di sini pun boleh berjaya juga. Sebab dia terletak di kawasan yang begitu strategik di tepi laluan utama dan memandangkan sambutan pada hari ini yang cukup hangat. Saya percaya insya Allah RTC Kedah akan berjaya sepenuhnya. Co-op Satu Malaysia, ya, barangnya lebih murah di sini daripada tempat-tempat yang lain. Bila soal kenaikan harga barang menjadi isu sedikit sebanyak pada awal tahun ini, mereka yang tinggal di sekitar kawasan RTC, mereka tak buat aduan sama sekali. Sebab mereka boleh beli keperluan seharian dengan kos yang lebih rendah daripada tempat-tempat yang lain. Saya yakin dan percaya usaha seperti ini menunjukkan kesungguhan kerajaan untuk terus membantu masyarakat luar bandar berdasarkan pada konsepnya, tempat ini yang strategik dan ciri-ciri yang lain. InsyaAllah RTC Kedah akan berjaya.